Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua pelajar EHT01. Semoga kamu masih kekal bersemangat untuk belajar. Dan saya ingin ingatkan semua pelajar apabila kamu telah melihat video berkaitan dengan mind map yang saya terangkan, kamu harus salin mind map ini dan kamu harus snap dan terus uh, upload dalam Telegram di bawahnya melibatkan discussion ya. So jangan tangguhkan kerja, teruskan belajar, belajar secara pantas namun kekal mengingat setiap konsep yang telah saya uraikan. Kita teruskan pelajaran kita pada video kali ini masih berkaitan dengan plasma membrane, namun kita akan tengok tentang elemen lain berkaitan dengan plasma membrane. Pada video yang lepas, saya banyak bercakap tentang struktur ataupun komponen yang telah membina struktur plasma membran ini. Pada huraian saya mengikut penerangan berkaitan dengan plasma membran, saya banyak membincangkan tentang salah satu fungsi plasma membran ini adalah untuk melaksanakan satu proses transportation of substance, pergerakan bahan pengangkutan bahan daripada dalam sel keluar ataupun dari luar ke dalam sel sebab struktur sel ni harus dinamik dia perlu mendapatkan bahan-bahan sumber dari luar dan sometimes dia akan secrete out the polypeptide jadi akan berlaku satu trafik yang amat sibuk ya yang berlaku di pada keadaan plasma membrane kita ini dan struktur plasma membrane ni harus dinamik dan untuk lesson kita bagi video kali ini kita akan membincangkan tentang perkara penting itu iaitu transport across the plasma membrane. Sebelum kita lanjutkan pelajaran kita berkaitan dengan transportation across the plasma membrane, kita harus review balik tentang permeability of the phospholipid bilayer. Masih ingat lagi tak berkaitan dengan phospholipid bilayer? Phospholipid bilayer ini adalah satu struktur yang di mana dia ada hydrophilic head, dia ada hydrophobic tail. Dan saya bincangkan dah sebelum ini bahawa hydrophilic head ini projected outward kepada dua bahagian. Yang pertama kepada cytoplasm di dalam dan yang kedua pada extracellular matrix di luar. Kemudian saya bincangkan tentang hydrophobic tail di mana hydrophobic tail ini akan projected inward facing one another. Dengar sekalian. Apabila kamu dah faham binaan fosfolipid bilayer ni, penting untuk kita tahu permeability of fosfolipid bilayer. Kita sedar bahawa pelajaran kita yang lepas, permeability of the fosfolipid bilayer ni melibatkan semi-permeable. Semi-permeable. Ada bahan yang akan diffuse in the higher, higher rate. Ada bahan yang akan diffuse in the slower rate. Mari kita tengok contoh-contoh bahan. Dua jenis bahan substance yang akan sering keluar dan masuk melalui plasma membran. Yang pertama melibatkan non-polar molekul. Di mana molekul-molekul ini tidak ada polariti. They are no partially positive charge. They are no partially negative charge. Bahan-bahan ini dinamakan sebagai, diberikan contoh sebagai oksigen dan karbon dioksid. Bahan yang kedua yang mempunyai polariti iaitu polar molekul. Bahan-bahan contoh pola molekul adalah water. Water. Kita belajar water sebelum ni. Yang salah satu lagi contoh bahan yang besar adalah glukos. Glukos ini mempunyai banyak hidroksil grup di mana dia akan menyebabkan berlaku polariti di situ. Selain daripada pola molekul, terdapat juga ion yang sering akan keluar dan masuk melalui plasma membran. Contoh ion adalah sodium ion. Kita lihat contoh bahan yang pertama iaitu non pola molekul. Non polar molekul ini disebabkan dia tidak ada polarity, dia tidak mampu membentuk hydrogen bond dengan water. Di sini bahan sebut dinamakan sebagai hydrophobic molekul. Contoh non polar molekul yang popular adalah oksigen. Oksigen ini adalah non polar molekul dan dia adalah molekul yang mempunyai saiz yang kecil, small size. Dua sifat oksigen, non polar molekul, small size. Oksigen apabila dia merentasi plasma membran, dia akan melalui hydrophilic head. Tidak ada masalah baginya. Apabila dia terpaksa merentasi hydrophobic tail juga tidak ada masalah baginya sebab sifat dia adalah non-polar molekul. Dan dia adalah bersifat hydrophobic. Jadi hydrophobic molekul yang melalui hydrophobic tail tidak ada sebarang masalah bagi mereka dan mereka dapat merentasi dengan kadar yang laju. They can diffuse through the plasma membrane in the higher rate. Begitu juga dengan carbon dioxide. So carbon dioxide also able to diffuse in the higher rate across the plasma membrane. How about glucose? Glucose adalah glucose adalah molekul yang pola. Large polar molecule. Bila saya tanya kamu apakah sifat glucose, glucose is a large molecule dia pola molekul dan sifatnya adalah, adalah hydrophilic. Apabila glukos ini dilarutkan kepada air, so the polarity of the glucose able to form the hydrogen bond with a water molecule. Dan dekat sini glukos ini favor to the water. Apabila glukos merentasi structure of plasma membrane, glukos terpaksa melalui hydrophilic head, tidak ada masalah bagi glukos. Namun apabila glukos ini terpaksa merentasi hydrophobic tail daripada kawasan ini yang pelajar, glukos cuba merentasi hydrophobic tail. Terdapat masalah di situ. Molekul glukos molekul yang pola molekul dan bersifat hydrophilic ini sukar merentasi hydrophobic tail kerana sifatnya berbeza. Jadi hydrophobic tail repel. The word saya guna adalah repel. Hydrophobic tail repel the movement of the glucose across the lipid bilayer. Jadi, glucose tak su sukar untuk melalui hydrophobic tail. Begitu juga dengan sodium ion. Sodium ion ni sifat dia adalah charged ion. Dia a charged ion. Dan dia bersifat hydrophilic. Jadi, charged ion and hydrophilic properties of the sodium ion ni... Cannot easily pass through the hydrophobic tail of the plasma membrane. Maka pergerakan sodium ion juga akan diganggu oleh hydrophobic tail. Jadi sel ini perlukan glukos, sel juga perlukan ion. Jadi apa yang glukos dan juga sodium ion ni terpaksa lakukan untuk merentasi plasma membrane, mereka terpaksa dibantu oleh beberapa protein yang kita akan bincangkan nanti dalam lesson akan datang. Jadi, non-polar molekul, syas as, oxygen and carbon dioxide ni adalah bersifat hydrophobic. They can dissolve in the phospholipid bilayer. They can dissolve in the phospholipid bilayer. Berbeza dengan bahan yang bersifat polar molekul dan bahan yang bersifat charge ion. They are hydrophilic and hydrophobic till prevent ion or polar molekul passage. So, highlight perkataan prevent ion or polar molecule passage so pergerakan bahan tersebut akan dihalang oleh hydrophobic tail jadi apabila apabila ya apabila bahan-bahan hydrophobic tadi ni berjaya merentasi ataupun dissolve in phospholipid bilayer they able to diffuse across phospholipid bilayer without aid of the transport protein highlight perkataan without aid of the transport protein jadi pelajar oksigen dan juga karbon dioksid yang bersifat non-polar tadi berjaya merentasi fosfolipid bilayer tanpa bantuan sebarang transport protein. Jadi apabila kita lihat contoh bahan yang kedua tadi iaitu glukos dengan sodium ion. Ulang balik apa sifat glukos? Sifat glukos ada dua. Yang pertama large polar molecule. Yang kedua adalah hydrophilic. Apa sifat sodium ion? Sifat dia yang pertama charge ion. Yang kedua hydrophilic. Jadi dua bahan ini yang saya bincangkan tadi. Mereka tidak boleh merentasi. Mereka sukar merentasi hydrophobic tail. Jadi untuk mereka masuk merentasi plasma membrane. They require aid of transport protein. Highlight transport protein. Bahan-bahan yang memerlukan bantuan transport protein ni dia bantuan dua jenis transport protein. Ada transport protein yang kita panggil sebagai channel protein. Masih ingat tak lah, pelajaran yang lepas channel protein ada longkang kat tengah. Kadang-kadang dia perlukan satu lagi bantuan iaitu carrier protein. Masih ingat lagi tak carrier protein ada lekuk dan dia boleh ubah-ubah bentuk. So bahan-bahan tadi, bahan-bahan hydrophilic molekul tadi does not rapidly diffuse across phospholipid bilayer does not rapidly dia sukar untuk merentasi dengan laju across the phospholipid bilayer maka dia perlukan aid of transport protein jadi apa yang kita dah bincangkan melalui pelajaran kita pada kali ini pelajaran kita pada kali ini bincangkan tentang jenis-jenis bahan yang akan bergerak merentasi phospholipid bilayer ada bahan yang kita panggil sebagai non-polar molekul. Bahan-bahan non-polar molekul ni bergerak dengan pantas. They diffuse into the phospholipid bilayer without the aid of protein. Bahan-bahan ini sukar. Contohnya glukos dan sodium ion ni. Polar molekul dan ion ini sukar merentasi phospholipid bilayer disebabkan kehadiran tail. Maka bahan-bahan ini untuk masuk, ia perlukan bantuan transport protein. Jadi untuk kita bincangkan dengan lebih detail tentang pergerakan bahan ni, kita akan tengok pada next lesson berkaitan dengan transport across membrane. Jadi itu saja pelajaran kita untuk video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera pelajar.